Ini kita sambung nombor 50. Kalau kamu tengok, Fauzi is given a piece of wire to construct an enclosed region. And as show in the diagram, given that A, B, C and F, E, D are two arc of two semicircle. Both with radius X, C, M. The area of enclosed region A, B, C, D, E, F is 1000 cm square. Ini okay. Ini maksudnya dia ada dua kawasan ni kita ambil. Asal kalau kau tengok tu AC tu dia kita boleh anggap sebagai ni lah. Kan? Satu semi circle kat situ. Tarik terus. Sini. Lepas tu sini dia seolah-olah ada satu lagi semi circle macam tu. Yang mana dia bagi X maksudnya dia punya radius dia. kan, Radius dia adalah X. Itu. X. A. B, C, D, E. eh, okay. E, F. Okay. Eh? Okay. Kemudian dia beritahu area. Area of enclosure. Area kawasan ni adalah 1,000 uh, cm 2 Okay. Show that the total length of wire required. P is given by yang ini. Total length maksudnya dia kita anggap dia sebagai apa uh, perimeter. Kan eh, perimeter kan. Eh? eh kalau kamu tengok eh cerita dia kat sini. Sebenarnya dia simple je. Kan eh, kalau kamu ambil benda ni, kamu isi kat sini. Nampak? Ni isi kat sini. Penuh dia punya akan jadi penuh segi empat. Ah ha, nampak. Itu idea dia. Dia dia, dia trick kat situ. Nampak? Ambil bulatan ni, isi kat sini dapatlah segi empat penuh. Ah ha, macam tu. Kan? Eh, okay? Eh kalau segi empat penuh Sini maksudnya dia bagi X sini. Maksudnya dia punya panjang kat sini adalah 2X. Panjang kat sini adalah 2X. Eh? Okay. Dan kat sini kita tak tahu panjang ni. Kalau tak tahu saya boleh ambil sebagai dia punya. Apa dia kata? Kita ambil. Saya letak sebagai apa kat sini? Y lah boleh. Eh? Y eh. Kan? Jadi kat sini area dia maksudnya kat sini adalah 1000 tu adalah sama dengan 2x Y. Ha, nampak? Ni, ambil bawa ke sini. Dia akan penuh. Nampak tak? Mi, faham? Nampak dia? Eh? Boleh. Okay. Ha, jadi, sama kat cerita dia. Untuk perimeter wire, length of wire tu pula, kita perlukan yang ni. Kita perlukan apa ni? Panjang lengkok. Eh? Kan? Panjang lengkok ini, ini, campur ini, dia akan jadi full circle. And yang ini Campur ni akan jadi full circle. Okay. Jadi dia punya perimeter dia is equal to. Kalau Y kita ada 2Y. 2Y. Campur dengan full circle. Full circle maksudnya circumference. Apa formula circumference? 2 pi R. Ha? 2 pi R. Jadi 2 pi R kita adalah X. Ha, ini kita punya perimeter. Ha, perimeter tu adalah length of wire tu semua. Okay. Ha, jadi macam mana kita nak dapatkan proof dia tu? Kita hanya perlu gantikan tempat Y tu. Sebab dalam equation yang dia bagi tak ada Y. Jadi kat sini saya akan uh, masukkan Y kat situ. Balikkan sebab kita nampak dia punya proven ya. 2 pi X dah cantik lah belakang. Ha, jadi saya akan jadikan P is equal to 2 pi X plus 2 Y. Y kita adalah 1000 divide by 2 X. Okay, jadi 2 potong kita akan dapat jawapan kita 2 pi x plus 1000 over x. Kita buat ya eh, sampai dia dapat macam mana dia dapat. Dia nak. Kan? Okay. Kita akan dapat. Sebab tu soalan ni dia show that. Eh? Okay. Jadi kita kena proof tu saja. Okay. Ini untuk jawapan untuk A nombor 50. Nombor uh, B pula soalan ni baru ada kaitan dengan differentiation using pi they so pakai pi is equal to 3.142 find the value of x that make p minimum and show that p is minimum Okay, yang pertama kita kena cari nilai x yang make p minimum bila p minimum kita kena ada equation satu yang melibatkan p dan x kita ada ini equation yang melibatkan p dan x <tuh> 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 ada x negatif 1 okey p x bila dia nak minimum formula kita adalah apa minimum oh maksimum kita kena buat kalau formula biasa dy dx equal to 0 sini kita akan dapat nilai x x akan masuk semula ke dalam y y ni akan jadi minimum or maksimum sebab ini formula kita. Ha, sekarang cerita dia pasal P dengan X. Jadi dP dx. Jadi dP dx is equal to 0. Kita kena buat. Kita akan dapat nilai X dia. Ha, dP dx equal to 0 akan dapat nilai X dia. Jadi apa nilai X kita kat sini. Kita akan dapat kat situ. Saya buat dP dx. Eh. Ini kita akan dapat uh, 2 pi X. 2 pi Plus dengan, eh sorry, minus 1000 uh, X negatif 2. Equal to 0. Okey, jadi saya letak terus kat sini akan jadi 2 pi equal to 1000 divide by X squared. Eh? Jadi kita nak X kita naik atas turun balik. X squared equal to 500 over pi. Okay. Ha, jadi x is equal to square root of 500 over pi. Kan? Okay? Ha, tapi sebab dia suruh pakai pi sama dengan 3.142, kita kena masukkan lah. Ha, jadi kamu check yang saya kira dekat kanan saya salah masuk nombor ni. Kamu tengok. Kalau salah kamu cakap eh. Bahagi dengan 3.142. Kemudian square root terdapat 12.61 kan sini kita akan dapat x 12.61 nampak okey kemudian apa dia buat dia kata find the value of x that make p minimum dah dapat value of x dia kan show that p is minimum kan jadi kita kena ambil ni masukkan dalam p kan jadi p minimum kita kat mana p Is equal to 2 pi X kita 12.61 campur dengan 1000 per dengan 12.61. Kita dapat kat situ. 158.53. Jadi P minimum kita adalah 158.53. Boleh ni? Ah, panjang juga dalam kerja dia tengok. Eh? Kamu nampak clear tak? Saya, macam gelap sikit. Gelap tak? Oh, nampak dia tu. Nampak eh. Tak risau gelap lah saya tu. Boleh faham? Okay? Boleh tu. Yeah, ya termasuk masuk next eh. Question. Question seterusnya 51 kan Saya ambil atas. Atas ni saya lipat dia jadi macam tau okay, sangat. Okey. Okey, soalan 51 kat sini, ni pun dahsyat juga soalan ni. Ha dia bagi uh, a solid of uh, a solid is constructed in the shape of cylinder with the radius m and the length y with two hemisphere joint. Ha, ini senangnya sebab hemisphere join dengan hemisphere sebenarnya adalah satu sphere. Kan? Uh, if the total surface area of the cylinder is A, express A in term of x and y. Kan? Okay. Soalan pertama, dia bagi maklumat ada gambar tu. Kan? Jadi kat sini kita ambil soalan A total surface area of cylinder. A. A total surface area of cylinder. Surface area dia bila kita buka benda ni, dia akan jadi circumference yang ini. Tepi ni, belatan ni. kita tengok uh, cylinder saja. Kan, total of dia punya surface area dia. Dan bila kita buka benda ni, dia akan jadi satu bentangan. Kan? Bentangan adalah bentuk rectangle. Kan? Yang mana panjang ni adalah y dan lebar ni adalah dia punya circumference kat sini. Ini circumference adalah 2 pi x. Nampak? Okay. jadi soalan dia nak apa? Total surface area express A in term of X and Y. Jadi kita akan dapat itu A is equal to 2 pi X Y. Habis. Uh, itu A kita. Okay. Untuk B pula, dia kata, if the volume of whole solid, uh, volume solid, is equal to pi over 6 Okay. Show that Y is equal to, ada so show, Y is equal to 1 minus 8 X cube over 6 X squared. Okey. jadi kat sini, total solid maksudnya apa? Hemisphere campur hemisphere campur silinder. Kan? Ha? Jadi volume of solid kan adalah sama dengan kita ambil kat situ uh, apa tu? Hemisphere campur hemisphere jadi sphere situ so, kan. Okey. Campur dengan apa? Silinder. Kan? Ha? dapat apa formula untuk volume of sphere volume of sphere dia 4 over 3 pi r cube plus dengan volume of cylinder pi r square h height dia eh kita masukkan 4 over 3 pi x cube plus dengan pi dia punya uh, radius dia adalah x. x square h dia adalah y. Height dia adalah y. Okay. Nah, sebab dia show that kat sini. Kan? Dia nak y in term of x. Tapi volume dia bagi adalah pi over 6. Nah, jadi kita hanya perlu pindahkan saja kan. Pindahkan. Saya akan dapat saya pindah yang ni dulu. Jadi kita tengok kat sini kalau kita pindahkan uh, pi pi pi. Okey, tengok lah. Ni pi pi pi. Yang ni kita boleh matikan pi sebab dia semuanya kita bahagi dengan pi yang tinggal 1 over 6 kat sini. Ini yang ini saya akan pindahkan ke sebelah. Dia akan jadi minus so y x squared is equal to 1 over 6 minus 4x cube over 3. Jadi ini samakan, saya akan samakan pembawah dia. Ha, dalam bentuk algebra saja, samakan. Maksudnya saya akan dapat kat sini. 1 tolak dengan 8x kuasa 3 per dengan 6. Ha, ini samakan pembawah saja. Sini akan dapat y x square a. x square pindah bawah dapatlah y sama dengan 1 tolak 8x kuasa 3 per 6x kuasa 2. Okay? Untuk soalan uh, uh, differentiation, sebenarnya masalah dia kat sini. Belum buat differentiation, tak ada soalan pun differentiation lagi. Kan? Uh, differentiation dia akan tanya dekat uh, C nanti. Nampak? Uh, dia baru tanya. C? Kan? Dekat C tu, dia akan tanya. Show that A, ha, dia ada A pula kan. A is equal to ini. Nampak? Ada lagi show sure that dia. Ha, uh, dia beranak show sure that dia. Dan tu masalah kat sini. Nampak? Okay. Jadi kat sini, A kita ada. A is equal to 2 pi xy. Okay. Jadi substitute y, kita akan dapat 2 pi x. Ha, dia problem dia kat sini lah masalah dia. Kita nak settlekan algebra punya part over 6x squared masukkan y. Okey, jadi kat sini kita akan dapat ni darab masuk saja kita akan dapat kat situ berapa ni? Uh, 2 pi x minus dengan 16 pi x power by 4 itu ni masuk sini kan kemudian sebab dia pisah kita pisah 6x square 6x square uh, ha, sebab dia dia bagi kereta show that dia terpisah kita pun buat terpisah macam tu ok sini saya akan dapat Sini mati per X one or pi pi over 3x okay uh, sebelah sini minus 16 per 3 per 8 per 3 kan 8 per 3 pi x 2 eh kenapa dia dapat 4 over 3 ya jap tengok tadi itu positif pulak ada salah soalan ni? Sekejap, eh? Ha? Patutnya dia tak boleh dapat uh, positif tu tak? Ha? Dia bagi A equal to A kita dah dapat kat atas. Yang ni saya dapat 8 pi x squared over 3. Ha. Hmm. Something wrong eh dekat sini. Ada ada saya buat salah kami? Tak ada you. Si. Ha, tak ada kan? Saya saya tengok. Saya rasa macam something wrong dekat dia punya ni. Show that. Saya rasa dia ada silap lah. Ha, dia ada silap kat sini lah. A ni dia silap. Sebetulnya so, kita dah betul lah. Nampak? Ni adalah A kita bila kita masukkan. Tak ada masalah. Sebab dia bagi jawapan pun sama. Sama. Problem dia lah. Memang uh, something wrong dekat dia punya. Question kat sini. Okay. Apa saya teruskan je. Show that the total surface area of the whole solid in pipe. Eh tak ada soalan pasal differentiation langsung ke? Sekejap lah. Ha? questi ni soalan apa ni Oh, saya rasa soalan ni salah lah. Mi. Sebab dia tak ada langsung tanya pasal apa. Pembeh. Zaan kan. Ha? Semua dia cerita pasal solid saja. Nampak? Ha, yang ni dia dah start. Yang ni patutnya jawapan kita dapat macam ni. Kemudian soalan last kita show that the total surface area pula. Ha, total surface area kita kena ambil A ni. Kita kena campur dia surface area of uh, sphere. tu je. Jadi kita skip lah soalan ni. Something wrong eh. Okay salah. Tak ada kaitan. Saya pun tak perasan soalan tu. Tak ada kaitan langsung dengan pembezaan. Eh. Okay. Pergi nombor 52 tu lah. 52. Tengok. Soalan nombor 52 kat sini. Dia bagi gambar dia. Kalau kamu tengok. Dia ada satu cone. Kemudian ada silinder bawah dia. Okey, kemudian dia punya apa? radius dia adalah x sama atas bawah slanting eh kan? ni slanting dia. Okey, slanting dia adalah a uh, height dia adalah 3x. Okey. Baik, sini dapat if the volume of cylinder is volume of the cylinder kan cylinder volume cylinder kat sini adalah 108 pi okey show that the total surface area of the solid a total surface area of the solid semua sekali kan total surface area of the solid a is equal to 4 pi x square plus 216 pi over x. Okay. Jadi kat sini kamu tengok dia bagi. Dia ada maklumat dia kata kat sini adalah total of surface area of the uh, apa ni cylinder. Uh, volume of cylinder. Volume of cylinder. Volume of cylinder formula kita volume equal to pi r square h. Kan? dia bagi volume dia adalah 108 pi. So pi radius dia adalah x square. Sini kita akan dapat satu equation pasal h sebenarnya. Kan? Jadi h dia tak bagi tahu kita dapat. h equal to 108 over x square. Sebab pi dengan pi mati. Daripada maklumat volume dia bagi kan. Okay. Lepas tu dia kata show that the total surface area semua sekali okay. total surface area surface area A equal to surface area of cone plus dengan silinder kan okay. sebab dia nak total surface area untuk cone total surface area dia adalah dia punya bahagian apa ni ni saja eh bahagian dia punya apa ni cone ni saja eh okay. bila kita buka benda ni apa akan jadi bila cone kita buka dia akan jadi bentuk dia macam ni dia kurang eh ni kita buka jadi kurang eh untuk cone ni nampak okay. yang bawah ni adalah dia punya circumference of circle ni bawah ni adalah circumference of circle ni iaitu 2 pi x bawah ni okey yang ini pula adalah dia punya uh, apa slanting dia 3x

Formula dia ni. Uh, kamu ingat tak formula macam nak cari area of cone ni? Saya rasa formula dia seingat saya dia adalah 2 pi r h. Betul ke? Ya, yes, saya check. 2 pi r h. Pak Arhish ya ni. Bukan, bukan. Saya lupa formula dia lah. Sekejap. Uh, ada, ada tak formula boleh. Lupa pula formula surface area of cone. Sekejap lah. Uh. Oh, okey, okey, okey. Silap, silap. Saya formula dia. Saya lupa formula dia. Boleh lupa formula? Aduh, jap. Okay, kena ingat balik, Ami. Lupa. Formula dia untuk kita panggil dia curve area ni. Curve area. area adalah pi r l. L adalah dia punya ni slanting dia pi r l okey ha ni untuk dia punya apa area of ni kan jadi untuk cone punya surface area dia adalah pi r l r kita adalah uh, apa x l kita adalah 3x ha kena ingat formula ni eh okey ni formula dia pi r l okey plus dengan Okey, untuk silinder punya yang ini kita ada. Bahagian yang curve ni adalah yang ni adalah 2 pi r h. Bahagian ni. bila kita buka dia 2 pi r time dengan height. Itu. Ni 2 pi r h plus dengan okey. Surface area ke bawah ada. Dia punya bawah dia adalah circle. Circle uh, maksudnya uh, pi r square. Uh, pi r square saya masukkan. Okay, kat sini kita akan dapat 3 pi x squared plus dengan pi x squared plus dengan 2 pi x h. Okay. Dia jadi ni. ni. Saya pun lupa formula kan. Eh? Minta maaf. Eh, boleh faham tak kan? ni? Cerita. Formula ni lupa. Ni saya check balik. Okay. Okay. So, uh, so kat sini bila dah dapat formula ni kan baru kita boleh masukkan H. Masukkan H kat sini. Jadi kita akan dapat area dia is equal to yang ini campur yang ini akan dapat 4 pi x squared. Ni campur ni kan. Yang tinggal kat situ adalah campur dengan 2 pi okay, x. H kita adalah 108 Per dengan X squared nah, Baru kita dapat Jawapan kita 4 pi X squared Okay Plus dengan Yang ini Kita akan dapat 216 Pi Over X nah, Dapat macam mana dia nak Okay oh, Kalau tak ada formula ni Jam ni Yang nama eh? Sip baik eh uh, Kalau dalam exam Dia tak bagi tu Formula eh, Itu masalah tu Dia tak bagi formula-formula Tentang uh, Apa Uh, surface area ni tak bagi. Okay. Soalan seterusnya B, dia minta kat sini. Hence, find the minimum value of total surface area. Dia punya differentiation senang je. Yang ini yang susah sebenarnya. Mula-mula ni. And, bila B dia minta apa? Minimum value of total surface area of solid. And, okay. Minimum maksudnya apa? Kita kena buat kalau A dengan X, kita kena buat DA dx equal to 0, kita akan dapat nilai x. x ni kena masuk semula ke dalam A. Eh, kita akan dapat minimum value of total surface area. Ha, ini idea dia. Jadi, kita kena buat dA, dx kat sini. dA, dx yang ini kita akan dapat berapa? 8 pi x okay. plus dengan yang ini uh, Minus, eh? Minus 2 1 6 pi. Over X square. Okay. Equal to 0. Yang ni yang, yang semalam saya ajar kamu kan. Yang ni tukar simbol. Power dia darab atas. Kemudian tambah 1. Okay. Untuk differentiation. Uh, bawah. X. Dapat macam ni kita dah boleh buat. 8 pi X. Equal to 2165 over X squared. Ini pi dengan pi mati. Okay. Yang tinggal X cube equal to 216 divide by 8. Dapat 27. And, jadi kita dapat X equal to 3. Bila dapat X ke 3, kita ambil X ni masuk dalam area, dapatlah kita panggil dia minimum value of area, surface area. Jadi kita akan dapat A minimum sama dengan 4 pi 3 square plus 216 pi over 3. And, ha, dapat pi jangan usik eh biar dalam sebutan pi saja Kita akan dapat sama dengan 1.08 pi eh ha dapat balik eh sama dengan dia punya volume Ha, tapi ini apa dia punya minimum surface area. Okey. Jadi kalau guna soalan ni problem dia dia bukan kat differentiation. Dia problem dia dekat nak selesaikan problem pasal uh, apa solid. Ha, solid punya problem. Ha, volume, surface area ada start kat sini tu problem kita. Okey. Tarik sikit tinggi sikitlah. Ha. Tengok soalan seterusnya. Lima puluh tiga. Tengok dia. Semua benda yang sama cerita dia. Ya, okay, eh. Soalan lima puluh tiga kat sini. Ini saya akan lima puluh tiga. Soalan dia, the diagram show a right prism. Ini right prism, saya lukis lebih kurang right prism dia. Okay, right angle prism ni. Eh. Dapat 3x, y. Eh. Okay, ini 4x. Jadi, Tengok kat sini, dia kata apa? The diagram show a right prism PQR STU with uniform cross section PQR. The volume of the prism, dia bagi volume of prism, volume dia sama dengan 40 1/2 cm3. Okey. A. Soalan dia show that the total surface area A is equal to 12x2 plus 81 over x. Soalan B, So we have to find the height of prism such that the total surface area minimum. Dia suruh cari height. Dia punya A dia minimum. Okay. Boleh? Okay. okay. macam -sembil kita dah azan kat sini. Saya akan stop kejap. Kamu try buat eh, sementara tu boleh. Eh? Nanti kita terus bincang selepas azan habis. Kimi, okay, sambung. Eh? Dapat buat? Boleh? Okay. Formula dia dapat. Oh formula dia. Okay. Formula untuk volume. Uh, kita tengok volume dia bagi volume of cylinder ni. Volume maksudnya total uh, cross section area time dengan dia punya length ni. Uh, cross section area time punya length. Jadi volume dia sama dengan 1 over 2 3x time dengan 4x yang yeah, ni area of uh, triangle ni. Okay time dengan y sama dengan volume dia. 41 over 2. Ha, itu dia punya volume. Okay. Kemudian kat bawah tu dia kata apa? Show that dia punya total of surface area of prism. Total of surface area of prism kita ambil ada right angle triangle ada dua. Right angle campur dengan right angle triangle dia akan jadi square. Ha. So kita tengok dia jadi macam tu. Eh. Ni kita ambil terlangkupkan dua-dua ni. Ha, macam tu. Okay. Ataupun dia lebih kita kalau kita nak buat satu-satu boleh. Contoh saya akan buat dia punya area adalah 1 over 2 kan. time dengan 3x, time dengan 4x and time 2. Ada dua, dapat benda yang sama jugalah. Kan? Okay. Kemudian plus dengan yang bawah ni adalah 4xy yang atas tu adalah plus dengan 3xy. Jadi kita akan dapat kat sini mati-mati tinggal 12x2 kat sini campur dengan 7xy. Okey. Jadi apa nak buat? Sebab dia punya dia punya proven dia dia so proofkan macam ni. Jadi yang ini dah okey. Belakangnya ada y. Y ni yang kita akan masukkan y kat sini. Jadi Y kat sini adalah sama dengan 40 uh, Yang ni maksudnya apa? 81 per 2 kan? 81 per 2 okay. 81 per 2 Yang ini 12 6X square kan? Divide by 6X square 6X square Jadi Kita akan dapat kat sini uh, 81 per dengan 12x square. Okey. Ha, masuk kat sini. Betul ke 12 ni. Eh. 12 bahagi 2. 6. Betul. 40 setengah. 81 per 2. Betul. 12x2 campur dengan ini 4x2 dan 4xy campur dengan 3xy 4xy campur 3xy 7 7x masukkan y 81 per dengan 12x2 Oh, ha? tu tak mati kan? Tujuh kan? Dia rasa soalan ni salah. Buku ni dia salah soalan ni. Dia start buat kat sini. Dia start salah. Nombor lima puluh tiga. Dia saya dia pergi buat apa? 4x ni campur dengan 3x dia pergi darab 4 kali 3. Ah ha, itu silap kat sini lah buku ni. Dia salah buat ni. Yang lain dah betul lah kita buat. Ni dah betul, ni dah betul. Semua dah betul. Tak ada salah. Jadi dia yang salah ni. Aduh. Dia kacau soalan salah ni jadi kat sini kita patutnya kita akan dapat 12x2 plus dengan 7 kali 81 tu per eh boleh kecilkan tak Oh, ada satu lagi lah, Mi. Aduh, saya boleh tertinggal lah. Patutlah salah. Saya buat. Sorry, sorry, sorry. Saya tertinggal. Kat sini. Buku ni betul. Saya yang salah. Okay. Prism ni sebenarnya, dia ada satu lagi space tau. Lah. Saya lupa. Dia ada sini. Sini. Yang atas ni. Ah, Yang atas ni. Segi empat besar ni yang saya tinggal buat nampak saya buat yang ini yang bawah yang ini yang belakang yang atas dia saya lupa buat nampak ah yang atas dia adalah yang ini pythagoras theorem 3 4 5 ya ni 5x jadi kita akan dapatkan sini ah betul tambah dengan 15 eh 15 pula 5xy okey ah 5xy Ha, baru cukup cerita dia. Aduh. Ini akan jadi 12 XY. Baru betul. Kan? Tak perasan ni. Bila lukis macam ni, dia tak nampak. Tak perasan. Okay? Jadi baru jadi cerita dia kat sini. Dia akan dapat 12 X square plus 12 XY kita. 81 over 12 X square. Baru dapat. Sama dengan 12 X square campur dengan 81 per dengan X. Boleh nampak ni? Eh? Okay. Saya tertinggal ni dan saya, ingat, saya anggap benda ni dia terbuka. Sebenarnya dia bukan terbuka, dia close. Nah, ha, maksudnya benda ni ada, ada apa? Ada tiga dia punya ni. Satu, dua, tiga. Dia punya apa? Surface area dia. Ha, baru dapat dia, macam mana dia nak. Okay. Dia punya differentiation senang je. Find the height of prism such that total area is minimum. A minimum maksudnya dA dx equal to 0. Differentiation senang. dA dx equal to 0. Maksud kita akan buat kat situ 24x. Yang ini minus 81 over x squared. Equal to 0. 24x equal to 81 over x squared. Kita akan dapat kat sini. x cube is equal to 81 divided by 24. Twenty seven over eight. Ha, ah, jadi cube root dia kita akan dapat so x equal to three over two. And x equal to three over tu soalan ni tanya apa? Find the height of prism. Height of prism yang ni lah. Tinggi dia. And jadi kita akan dapat height dia kat sini. Sama dengan 3 darab 1.5. Dapat jawapan dia 4.5 cm. Kan? Oh, takut kat sini. Ya. Terlupa pula. Dah dua soalan dah. Kan? Aduh. Boleh ni? Banyak sangkut lah malam ni. Banyak fikir kot. <tuk> Allah semua jatuh dah. Okay. I kena buat saya rasa kena tarik nafas dulu. Kan? Uh, Sangkut-sangkut. Uh, saya sangkut macam mana. Eh? Okay. Tengok. Nombor 54. Eh? 54 tambah raja dia lebih kurang macam tu saya akan lukis dulu kan 54 dia ada rectangle ada circle ngam-ngam kena ke ok sini X jadi maksudnya circle ni dia punya diameter dia adalah X dia punya radius dia adalah X over 2 sini y. Okay. Lepas tu dia bagi maklumat kat situ. The diagram shows circle inscribed in a rectangle KLMN. The perimeter of KLMN. Eh? Ni K L M N. Perimeter dia 80 cm. So perimeter sama dengan 2X plus 2. 2 y kan minta apa tu 2x plus 2y equal to 80 yang pertama kita dapat kat sini so x plus y equal to 80 divide by 2 dapat 40 Okay. ha, itu equation pertama soalan dia A show that dia punya apa Area of shaded region Area of shaded region Equal to 4 x Minus 4 plus Pi over 4X squared okay? okay Dalam exam Saya lupa beritahu kamu Kalau dalam exam Kamu dapat soalan macam ni First kali Bila Dia boleh show that ni Kita tinggal dulu Kita pergi buat B dulu So bila kita buat B, kita akan pakai equation ni. Find the value of X and Y, such that the area of shaded region is maximum. Nampak? Dia akan pakai yang ni. So kita akan buat B dulu. 40X minus dengan 4 plus 5 over 4 X square kat sini. Sebab dia nak apa? Area dia maximum. Jadi DA DX is equal to 0. Jadi eh, dA dx saya akan dapat kat situ adalah 40 minus 2 4 plus 5 over 4 x. Kan? Equal to 0. kita boleh buat macam ni dulu. Jadi so, kita abaikan ni kejap, kita pergi sini. Ha, sebab kadang-kadang ini yang lambat, kat sini yang lambat. kita pergi dapat markah dulu kat sini. Kita akan dapat kat sini 40 is equal to Ya ini tinggal 4 plus pi over 2 x. Okay. Kenapa saya over 2? 2 dengan 4 ni saya simplify jadi tinggal 2 je. Ya, kat sini saya boleh pindahkan dapat x equal to 80 divide by 4 plus pi. Dapat x. Okay soalan dia kata apa? Find the value of x and of y such that the area of shaded region is maximum. Jadi kita dapat x. Kan? Sekarang dia nak x dan y. x dan y saja dia nak. X dan Y in term of Y. Kita dah dapat X. Kan kita nak dapatkan Y masuk sini. Jadi kita akan dapat Y is equal to 40 minus X. 40 minus X. Okey. Nah, ini kita boleh simplify kat sini. Kita akan dapat apa? Uh, 4. 160. 60. Plus dengan 40 pi. Minus 80 over. 4 plus 5 tu so, akan dapat kat sini 80 plus 40 pi over 4 plus pi. Okey. Boleh ni, eh? Okey ha, Dah siap bawah ni Dah siap bawah ni Baru pergi proof ha, Dah siap bawah ni Baru pergi proof ha, Bila kita pergi proof kat sini Maksudnya area Dia nak area of Cikgu Ya ya Kejap eh Okey, cikgu dah. Dah, boleh. Okey. Ni kat sini, ah kita pergi proof kat atas ni. area of shaded region, saya buat dalam kotak, area is sama dengan area of rectangle minus area of circle. Area of rectangle equal to xy minus area of circle the pi dia punya radius kita x over 2 square pi r square eh? okay. Jadi kita masukkan kat situ kita akan dapat yang tak ada y y tadi dah y equal to 40 minus x y 40 minus x minus dengan uh, pi x squared over 4 ok ha, tapi kita dapatkan dalam bentuk macam ni kita kena proof sebab soalan ni dia so proof kan kan okay. Jadi kalau kamu tengok kat sini bila saya expand kat sini saya akan dapat 40x minus x squared minus pi x squared over 4. Jadi kalau kau tengok uh, ni dia akan x squared dengan x squared ni kita akan uh, masukkan sekali. And, jadi kita akan dapat jawapan kat situ 40x minus dengan minus akan jadi minus masuk dalam bracket 4 ni naik atas jadi 4x 2 Okay. 4x 2 Bila 4x 2 maksudnya. Uh, x 2 tu. Oh, x squared tu kita boleh. Faktor yang keluar yang tinggal. Negatif. Uh, jadi akan jadi 4. Plus pi. Dapat balik yang kita dapat. Uh, itu kita proof dia. Ya. Sini. Sebab daripada sini. Pergi ke sini. Saya factorize dua, dua benda. Yang pertama saya factorize negatif keluar. Yang kedua saya factorize x square ke belakang. Negatif ke depan, x square ke belakang. Kan? Kemudian samakan bawah-bawah. Sama bawah maksudnya yang ini akan jadi 4, sini adalah 4 per 4. Jadi jadi macam ni. Okay. Sebab tu bila jumpa soalan macam ni, biasa kita akan buat bawah dulu, differentiate dulu. Lepas differentiate, baru kita pergi ke atas, kita settlekan dia punya proven. Okey, soalan macam ni dalam exam kadang-kadang yang mengelirukan eh. sebab apa? Dia melibatkan solid. sebab tu solid yang kacau. Kan? Eh? Tapi kalau differentiation tak kacau sangat, simple je differentiation. Question differentiation minimum maksimum macam je formula dia. Minimum maksimum adalah dy dx equal to zero. Yang tu je. Kan? Eh? Dia problem dia dekat ni je. Okey. Tengok sekejap. Nombor 55. Okey. Nombor 55 kat sini, soalan dia kita tengok. The radius of sphere increase at a rate of 0.5 cm per second negative 1. Ini kita dah masuk bahagian apa rate of change and rate of changes kan sebab dia ada over time ni over time maksudnya dia dah kita masuk bahagian rate rate of changes kan dalam differentiation ada satu part kita panggil dia rate of changes dia berkaitan dengan dp kan uh differentiate toward time situ kan bila soalan macam ni first kali apa nak buat kita kena tengok apa dia punya main equation cerita pasal apa main equation cerita pasal apa. Contoh kat sini, kita baca lebih kurang the radius of sphere increase at the rate of 0.5 cm s negative 1. Calculate the rate of increase of the surface area. Nampak? Ah, ha, ni dia punya main equation dia. Surface or area of the curve at the instant it radius equal to 10. Okay. Ah, ha, tapi kat sini yang kelakar dia cerita, kat atas ni dia cerita radius of sphere kat bawah ni adalah rate increase of the surface area of the curve ni bukan curve dah maksudnya silap dia buat ni sepatutnya dia kena buat apa calculate the rate of increase of surface area of sphere lah tadi dia cerita of sphere kan tiba-tiba dia buat curve ah dia kamu kena betul kat situ kan okey jadi formula kita yang penting adalah surface area of sphere main equation kita adalah surface area Of sphere. Yang ni problem. Sebab apa? Ada pelajar. Dia tak tahu formula. Apa formula surface area of sphere? Formula surface area of sphere adalah. Area is equal to. 4. Pi. R. Square. Ini adalah surface area. Untuk apa? Sphere. Formula dia kan. Bila dia dapat main ni baru kita boleh buat cerita dia a kan ha nampak dia kata apa uh, rate of increase of surface area dadt dadt kita akan buat change rule kita akan potong dua macam tu kita akan letak kat atas ni da bawah ni dt ha macam tu kemudian dua tempat lagi kita akan tengok apa anon satu lagi yang digunakan kat atas ni iaitu r So, kat sini kena letak DR. DR. So, yang ini kita panggil eh, rate of change of area. Yang ini adalah kita punya differentiation penyepat. D-A-D-R. Eh? Okay. Yang ini adalah rate Of change. Of. Radius. Uh, daripada macam ni. Kita tengok apa maklumat dia bagi. Dia kata apa. Radius. Increase. At rate. Jadi yang tu adalah. D. R. D. T. Equal to. Increase. Mean. positif. Kalau decrease. negatif. And increase. Mean. Zero. Point. Five. S. Negative. One. Ni D. R. D. T. Nak dapat DADT, soalan dia tanya DADT, kita kena cari DADR. Kat mana dapat DADR? DADR akan dapat from the equation. So, equation kita kat situ, DA over DR equal to 8 pi R. Faham? Berapa radius dia? Dia bagi. And instant radius equal to 10. Kita masukkan. 8 pi 10 radius to so, 80 pi. Ia kita masukkan dalam formula, kita akan dapat jawapan kita. Jadi kan dA dt is equal to 80 pi time dengan 0.5 equal to 40 pi. Habis. Ha, dia pendek je. Tapi saya, yang ni yang soalan pertama kita jumpa rate of changes baru tu saya explain semua. Eh kamu nampak apa nak kena buat. Boleh pahami? Eh? Jadi cikgu kena keluar sesuatu kan eh, cikgu? Ah, ha, yang ini maksudnya bila kita dapat main equation, kita kena buat benda ni. Benda ni namanya change rule. Chain rule. Change rule. Pak, change rule ni berkaitan dengan apa? Dia punya apa? Uh, rate. Rate maksudnya apa? differentiation toward time. Differentiation toward time. Berdasarkan apa? Kena tengok berdasarkan main equation. Main equation dia cerita pasal apa? Biasanya area, volume. Aku akan nampak kat question. Boleh Ya, yeah, kita try eh. Kita try eh. Okay, kita try tengok uh, 56. Question 56. Saya rasa 56 masih lagi cerita pasal benda ni kot. Okay, okay take out 56, fifty eh? six? 56. 56. Uh, the width of rectangle is one over four times of the length. And eh? okay. Calculate the rate of increase of area of rectangle. Ah, uh, number. when length increase at rate ni. Maksudnya kita nampak kita ada length, ada area. Siapa akan jadi main? Nampak? Main kita akan jadi, area akan jadi main equation. Area of what? Area of rectangle. Simple je kita lukis rectangle. Rectangle, dia beritahu width of rectangle, 1 over 4 time of this length. Jadi kat sini, kalau saya letak kat sini x, sini akan jadi 1 over 4x. Okey. Ini yang pertama kat sini, cerita dia. Calculate the increase of area. Jadi area dia adalah sama dengan area 1 over 4 x square. Ini main equation yang akan jadi. Nampak? Okey. Kemudian apa maklumat dia bagi? Dia kata calculate rate of increase of area. So dA dt. Ini rate of area. Rate of area. Jadi, kita jadikan dia change rule. Sini kena letak DA. Sini kena letak DT. Dan lagi dua, tengok siapa? DX. DX. Macam tu. Okay. Setakat ni boleh faham eh? Boleh? Boleh. Okay. Sekarang apa dia bagi? Dia bagi kat situ adalah uh, when length increase at rate 0.4. Increase maksudnya apa? Positif. Length increase yang ni lah. Ni kita masukkan kat sini 0.4. Unit tak payah tak apa kemudian eh. Jadi nak dapat DA, DT kena cari DA, DX. DA, DX kita boleh buat terus. Kita akan dapat 2 pergi depan akan jadi 1 over 2. Itu X. Siapa kita punya X? X kita adalah instant length dia. 8. Masuk. So, ha, ini saya buat terus eh. Kena dia sebenarnya kena tunjuk sikit DADX kat sini apa? dA kita akan dapat 1 over 2x. Ah baru cantik box kat sini. Kan? Eh? Kita akan dapat guys eh? jawapan kita akan dapat 4 time dengan 0.4. Jadi kita akan dapat 1.6. Boleh ni? Eh? Okay. Ini cerita pasal apa? rate of changes eh rate of changes eh okey kita tengok atas sikit 57 nampak 57 question ni pasal apa diameter of circle increase at the rate dia bagi uh, rate eh untuk diameter calculate the rate of increase of area of circle jadi kita punya main equation kita adalah area of circle A untuk 57, main equation kita, area of circle equal to pi r square. Right. Nampak? Kan? Itu kita boleh buat formula kita terus kita jadikan dA dt equal to dA dt yang ini adalah dr dr. Okey, Yang dia bagi adalah The diameter of circle increase by rate. And diameter of circle increase by rate. Oh dia bagi diameter lah. <laughs> And diameter of circle. Jadi kat sini formula kita, kita kena tukar kepada diameter. And, nampak? Dia kata diameter of circle increase. Yang saya buat apa? Radius. Sorry, sorry. Tak baca eh. Okay. Jadi kalau area is equal to pi r squared. Yang mana diameter pula sama dengan uh, 2r. Jadi r ni kita kena ganti dengan d over 2. Dan kita akan jadi a sama dengan pi. kat situ saya letak uh, d over 2 square. Jadi formula kita untuk area akan bertukar menjadi pi d square over 4. Kan? Jadi kat sini akan bertukar tu lah. Biasanya kita tak pakai lah. DR kita pakai diameter. D besar, DD besar. D, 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 d. Okay? Ha, baru kita boleh buat soalan dia. Okay? Ha, sekarang kita tengok. Yang dia suruh cari apa? Dia kata diameter of circle increase at the rate of 0.6. Ini kat belakang. And 0.6 diameter. Okay. Calculate the rate of increase area of circle at the instant area is 49 pi. Nah, jadi kita boleh cari dA dD. dA dD maksudnya ni kita cari dA dD. Kita akan dapat dA dD. Kan? Yang ni saya pakai kena tukar eh, sebelum kecil eh, ya, sebab dia konflik iaitu diameter kita kena pakai D besar. Okay, yang ni kita akan dapat 2 so 1 over 2 pi D. Okay, masalah kita kat sini dia bagi adalah area at instant area dia bagi 49 pi. Jadi kita kena pergi kat area kan area. Jadi formula kita mana? Formula kita adalah yang ini. Formula area. Jadi area is equal to pi d square over 4. Dia bagi area dia adalah 49 pi. Pi d square over 4. Kenapa saya nak dapat ni? Sebab nak dapat DA, jadi kena tahu D. Tapi dia bagi area, kita kena guna area, kena pergi cari D dulu. Baru boleh masuk sini. Baru dapat DADD. Baru isi sini. Dia macam. Kita sebenarnya tujuan kita nak buat kat sini. Tapi kita request kat dia ni. Dia kata aku nak DADD. Dia kata boleh. Okay buat. Sampai kat sini. DADD kata aku perlukan D. Kita request pula kat dia ni. Aku perlukan D. Kan. Okay? Jadi dia kata okay aku boleh bagi D. Kat sini. Jadi pi dengan pi mati. 4. Time dengan. 49. Berapa? One six, uh, one nine six, uh, D square. Jadi kita akan dapat D is equal to 14. Nampak? Dah dapat D 14, dia kata, okay, aku dah bagi dengan kau, patah balik sini. D dapat 14, jadi sini akan jadi 1 over 2 pi time dengan 14, kita akan dapat 7 pi. 7 pi ni kita akan pass kat sini. Ha, uh, macam tu. Soalan dia, dia request, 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 kita patah dapat, patah balik sampai Dapat apa soalan kita. So jawapan kita. Kita akan dapat. Seven times zero point six. Four point two pi. Ini panjang sikit Min. Boleh? Boleh ni. Kita tengok. Sebab dia. Tak ada. Benda dia minta tak ada. Dia akan cari siapa jumpa. Patah balik. Boleh yo. Boleh eh? Okey. Boleh teruskan 58 pula kita tengok. lima puluh lapan, cerita pasal apa ni cuba tengok dia punya apa, dia punya main equation dia kan eh? ok lima puluh lapan length of each side of cube ah, dia bagi cube ni kan decrease at rate of Vol, calculate the rate of decrease of the total surface area of the cube at the instant volume of cube is 1 to 5. Oh, yang ini cerita dia pasal cube, dia ada volume, dia ada total surface area dua-dua. Jadi kita tengok cerita pasal cube. Kan? Jadi untuk cube, yang pertama kita tengok dia punya volume. Volume is equal to x cube. Okey. Ha, kemudian bila kita lukis cube lebih kurang kita akan dapat sini x sini x semua x lah. Kan? Jadi bila semua x maksudnya apa? Kita akan dapati bahawa dia punya surface area ada 6 surface area. Jadi area of cube is equal to 6x squared. Dua-dua. kita ada dua main equation. Soalan nak yang mana? Ha, kita tengok soalan dia. Dia kata apa? Calculate the rate of decrease and of the total surface area. Jadi maksudnya rate of total surface area. Jadi okay, kita akan dapat kat sini DA DT is equal to DA DT. Okey, bawah ni adalah dx. Okey, x apa? length of each side. Uh, length of each side. Okey. Jadi kita dapat kat sini dia bagi tahu length of each side kita ni decrease. Jadi decrease maksudnya apa? Negatif 0.08. Decrease maksudnya negatif. Okay. jadi yang kena cari apa? Nak dapat ni kena cari dA DX. Bila kita nak cari dA DX, kita perlukan nilai x. Nilai x dia tak bagi. Tapi dia bagi apa? Dia bagi volume. Kita kena pergi isi kat sini kejap. 1, 2, 5 X cube Sebab apa? Mamat ni nanti Dia akan request X Jadi X equal to Cube root 1, 2, 5 Dapat 5 Ada senang sikit lah Kan? Dah ya, pergi sini Oh kita pergi buat DA over DX Sini kita akan dapat 12X Masukkan X kita 12 times 5 Kita akan dapat 60 Okay, about sini 60. Ah, dapatlah kita punya DADT kat situ. Eh, dapat negatif 4.8. Okay. Tapi soalan tanya apa tu? Tuan tak soalan? Rate of decrease. rate of decrease. Jadi rate of decrease maksudnya negatif. Boleh ni? Boleh. Okey. Ha, tapi bila kamu tulis jawapan, contoh jawapan dia, kalau kamu tulis rate of decrease F C R E A S rate of decrease, kamu tak boleh letak negatif. Sebab kamu dah bagi tahu decrease. So decrease kena bagi tahu 4.8 saja. Sebab decrease tu saja menunjukkan negatif. Contoh macam awak nampak. Dia begitu, length of side cube decrease 0.08. Jadi dia tak bagi tahu negatif. Cuma masa pengiraan kita tak negatif. Sama tak jawapan dia kita dapat negatif. Bila dapat negatif maksudnya kita punya rate of decrease kita adalah 4.8. Ni kat situ je. Eh, okay, kalau diminta contoh macam ni soalan diminta rate of decrease kalau kita tulis mula rate of decrease jawapan kita hanyalah 4.8 saja sebab kita dah decrease tak payah dua kali decrease. Okey? Kita pergi dekat soalan eh, 5.9 eh 5.9 59. Okey, boleh buat ni? Cuba try 59. try kerja eh try kan tengok nombor 59 eh 59 tengok height of cylinder is a constant at 60 cm dia bagi silinder kan eh? maksudnya height dia tetap kan eh? 60 cm height dia Okay the volume of cylinder increase volume of cylinder jadi formula kita volume equal to pi r square h sebab height dia dia kata constant tetap jadi volume dia kita boleh jadikan sebagai 60 pi r square radius dia okay. Kemudian dia beritahu volume silinder tu increase at rate, so, yang ni adalah dvdt. Ah ha, dvdt 9t dibagi. Okay, calculate the rate of increase of radius of cylinder at instant radius is 10. Maksudnya main equation kita yang ini. Bila main equation ni, kita buat benda yang sama. Kita akan jadikan dia dv dt is equivalent to dv dt. Yang ini kita letak dr dr. Nampak? Cuma beza dia kat sini ni. Soalan dia dia minta yang ini. Ini adalah rate of increase of radius. Yang ni yang dia minta. Nampak? Yang ini dia bagi. Yang ini kita kena kira. Eh, jadi kita akan kira ni kejap. Tu so, saya akan kirakan dulu dv dr ni dapat 120 pi r. Okey, berapa r dia bagi? Instant radius dia 10. Ya kita akan dapat 1200 pi. Kan dv dr kat sini. Nah ni. So. Okey, jadi baru kita boleh isi. Yang ini berapa? dv dt DVDR 1200 pi. Yang ini dia suruh cari. DRDT. Ha, jadi kita akan dapat kat situ. So DRDT. Sama juga dengan. Kita ambil kat sini apa. 90 per dengan 1200 pi. Eh, pi jangan usik. Jangan usik pi. Ha, jadi yang kita dapat kita kecilkan je. Kecilkan sini. Uh, ni kecil kan? Uh, apa? Uh, PP3 betul? PP3, 3 per 40. Eh, betul ke? Betul eh? Uh. Saya, so, last time saya sangkut bahagi, bahagi 3. Betul kot? Boleh faham ni? Eh? Macam mana? Cikgu. Ya. Yeah. Macam mana dapat 1200. Uh, 1200. 1200 tu sebab dia bagi radius dia 10. Oh. Uh. Radius dia 10. Maksudnya kat sini kita dapat apa? 1, 2, oh, pi. Time dengan 10. Jadi dapat ni. Hmm. Okay. Eh, jadi kamu akan nampak satu Walaupun uh, soalan dia minta yang sebelah sini Kita tetap gunakan equation Main equation dia menggunakan apa kena asalnya? Rate equation kita berdasarkan kepada main equation. Bukan berdasarkan apa yang soalan nak. Eh? Jadi saya, soalan tu minta rate of radius. Saya tak buat DRDT kat depan. Ha, kalau kita buat DRDT kat depan, susah kita nak buat. Sebab so, kita kena keluarkan R payah. Eh? Kita buat macam biasa, sama. Eh? Cuma kita isi tempat. Eh? Yang ini kita cari. Yang ini. Dia biasanya mesti dia bagi satu. Bagi satu, cari satu, kira satu macam tu. Okey. Boleh. Yeah. Kita try satu lagi. 60. Oh ini hot. Okay. 60. soalan hot lah, 60, nombor 60 kat sini. Okey, Nombor 60, dia bagi kat situ, height of the cone. Ah, uh, yang ni ada cerita cone. Uh, cone tadi yang saya lupa formula kan. Uh, sekarang dah okay. Height of the cone, yang ni height dia. Tengah-tengah ni. Radius. Like okay. Height of the cone is constant at 24. 24. Ini height of the cone 24 If the volume of the cone Increase at the rate Bila volume of the cone increase Kita keluarkan volume cone dulu Volume cone Formula kita 1 third Pi R square H Tengok Cone adalah 1 third of Cylinder eh? Okay Ini kat sini H dia Nampak Dia kata Constant dia Kita boleh dapat jadi 1 over 3 pi r square 24. Ni dapatlah volume dia tetap akan jadi 8 pi r square. Ini formula untuk volume of cone ni. Okay. Kemudian dia kata, if the volume of cone increase at rate. Ah ha, jadi maksudnya apa? dv dt. Ha, dv dt 210. Nampak? Volume over time. Ha, kita tengok unit, kita tahu volume over time. Okay. Calculate the rate of increase of radius and of the cone at instant radius is 7. And, jadi kita buat formula. Formula dia adalah dv dt is equal to dv dt. Sini dr dr. Sama macam tadi nampak. And dia bagi dv dt to 1 DVDR kita kena pergi kira. So DVDR sama dengan tengok sini. Kan jadi akan dapat 16 pi r. R pun dia bagi. ah ha, dia dah senanglah. Dia bagi r. R dia 7. 16 pi times 7. Ini 70 apa ni? 70 42 1 12. satu satu dua pi. Okay, nah, ini adalah dr. Boleh masuk sini. Satu satu dua pi. Ha, yang tinggal apa? dr dt. Yang ni nak kena cari. Ha, sekarang ni pindah lah sebelah. Okay, dr over dt sama dengan 210 per 112 pi. Jangan usik pi. Kecikkan number tu saja. 210 bahagi dengan 112. Dapat 15 per 8. Ha, boleh ni? Biasanya kalau dah dua soalan eh, kita buat, biasanya boleh nampak sikit. Baru nampak sikit betul tak? Kan? Ha, kenapa kita perlu buat main? nak cari kat mana? Pindah macam biasa. Ha, dia baru nampak. Okay. Boleh? Boleh. Okay, okay. Ha, yang ini senang. Nombor satu nampak. Apa kelebihan nombor enam satu? Nombor enam satu, bila dia bagi okay, hemis, uh, hemispherical bowl is filled with water, the depth of the water in the bowl is H. The volume of water is given by, ada ha, bagi volume kat sini. Kan? Kalau dia tak bagi formula ni, ah susah juga cerita dia nak buat. Kan? Ah, uh, sebab hemis hemisphere bowl ni. Kan? Water is poured into the bowl at rate. Ah, uh, dia bagi rate of water pula. Nampak? If the rate of increase of the depth of the water is 3 over 20 cm, at instant its depth is 6. Find the volume of x. Value of x. Ada dia tengok. Okey. soalan ni mudah sebab apa? Satu sebab formula je. Uh, sebab settle pasal bab formula. Dia bagi formula. Apa formula dia bagi? Dia bagi volume of water. Kan? 61 volume yang dia bagi adalah V equal to 1 over 3 pi H square 24 minus H. Yang mana H ni adalah apa? Depth of the water in bowl. Okey. Kemudian water is poured into the bowl at the rate of x. okay Bila kita tuang air dalam bowl tu, apa jadi dengan dia punya depth dia? H dia akan bertambah sikit-sikit sebab -sikit. air kita, volume kita bertambah. Nampak? Kan? Jadi kalau kamu tengok tu-tu, kadang-kadang kamu tak nampak, apakah x ni? Kan? Eh? Tapi bila kamu tengok, kalau kamu tengok betul-betul, tengok dekat unit dia. Nampak? Apa unit dia? Unit dia volume over time. Baru kompresan. Okay, kamu tak faham tengok benda, water, uh, tak nampak. Lepas tu kalau kita letak perasan, kita tengok pada unit. Contoh macam ni, nampak? If the rate of increase of depth of water, nampak? Yang ni? Unit dia cm. Cm biasanya apa? Height dia. Ha, jadi yang tu adalah cerita dia pasal apa? Free Over 20 tu adalah sama dengan dH dt. Tengok pada unit dia nampak. Dan siapakah X? X pula adalah sama dengan dV dt. Nampak? Itu ha. soalan dia hot. Daripada unit. Tengok. Okay. Apa dia bagi? At instant depth equal to 6. Dia bagi H equal to 6. Saya letak semua benda kat depan. Jadi, first kali kita kena buat Rate equation And equation of the rate eh? Rate of changes punya equation eh? Kita akan dapat dV dT Is equal to dV dH Time dengan dH dT Okay ha, Semua increase tak ada masalah ha, Jadi dV dT kita siapa? X dV dH kita Kita carilah ha, Kita cari dV dH Eh? Jadi kalau masalah macam ni nak cari saja dia bagi macam ni sebenarnya kita expand lah dulu. Expand dapat kat situ 8 pi h uh, squared minus dengan apa? 1 over 3 pi h cube. Ya kita akan dapat dv dh. Kan? Eh? 16 pi h yang ini 3 nampak pergi sini habis ini minus pi h square eh jadi kita boleh dapat masukkan h kita berapa 6 masuk itu kita akan dapat kat situ pakai kalkulator 16 darab 6 tolak dengan 36 6, 6 square kita akan dapat apa 60 kat sini adalah 60 pi bila H ni, saya substitute dengan 6. Okay. Apa benda ni? dv dH. Masuk sini. 60 pi time dengan dH dt kita ni. 3 over 20. Dapatlah jawapan kita. 9 pi. Jom ha, tengok. Faham kami ni. Boleh tak? Okay. Boleh ni? Boleh. Okey. Okey. Kita pergi, kita tengok. Sebelah 62 pula eh. 62. Okey, soalan 62 kat sini dia bagi two variable at x and y related by equation y equal to 6x minus 9 over x given that y increase at rate of 2 unit per second uh, y increase apa? dy uh, dt equal to 2 unit per second okay find the rate of increase of x this which dx dt. Tak tahu? And at instant x equal to 3. Ah ini simple je. Ah, senang yang kita buat kan. Eh? Okey. Ah, first sekali kita main equation kita y. Jadi dia akan jadi dy dt equal to dy over dt. Ah ini masuk dx, sini pun dx. Okey. Okay, kita akan dapat kat sini soalan nak dy dt tu dy dx kita boleh buat okay. dy over dx equal to 6 ni plus 9 over x squared nah, berapa x dia bagi? x equal to 3 Jadi kita akan dapat 6 plus 9 over 3 squared dapat jawapan 7 nah, senang dah isi sini 7 time dx dt. Okay. Jadi kita dapat kat situ dx over dt equal to 2 over 7. Ini kalau dalam konsep buat latihan, disusun soalan ni, dia bagi tadi kita kan jumpa banyak soalan susah. Apa itu tiba-tiba dia bagi yang senang uh, untuk kita rasa relax kejap. Kan? Sebab kita dah buat banyak soalan pasal benda ni, dapat benda ni menunjukkan kita dapat faham apa yang soalan tu tanya pasal apa rate of changes boleh mi easy sikit eh okey ha, tengok ha, cita, ni dah lain cerita ni ah dia dah keluar lain cerita tengok 63 okey the object distance and image distance of lens ah ha, dia pasal fizik ni And in CM are uh, u and v respe uh, respectively in the focus distance of lens is 10. Eh? Focus is, uh is 10. If the u and v are related by the equation, 1 over u plus 1 over v and equal to 1 over 10. Any other focus formula uh, focus? Eh? Find dv du. find dv du, bila dia nak dv du, kita kena ada equation yang dia punya apa, uh, kita panggil dia, siapa, apa benda ni, uh, main equation dia apa dia panggil nama dia, uh, mesti v, kita kena dapat v dulu, ok saya akan buat ni, 1 per v sama dengan 1, per, uh, 1 over 10 minus 1 over u, ok eh? Ini samakan bawah dia. Cross. Kita dapat U minus 10 over 10U. Equal to 1 over V. Jadi kita cross lagi. Terbalikkan. Kita akan dapat V equal to 10U over U minus 10. Ini kita akan dapat V. okey Dah dapat V baru kita boleh buat. Dia panggil apa? DV DU. Ha, dia nak buat DV DU pula. DU. Kita kena buat pakai question rule. Ha, tak boleh buat terus. Question rule. Apa formula question rule? DY DX equal to uh, Y equal to U over V. And let Y equal to U. Yang ni kita akan dapat V DU minus U DV over V squared. Formula kita. Okay. cuma kita sesuaikan dengan yang ini. Bila dia nak V du maksudnya dv over du kan equal to oh, dia pakai V dengan U saja dia trick kita kan. So saya kena let kan. Let uh apa uh v equal to x uh, y over x lah ambil kau kita terbalikkan dia dia terbalik yang kita balik dia trick kat situ je sebab kita biasa pakai uv kan ha, jadi kat sini dia akan jadi uh, apa x uh, dy minus itulah hafal formula laju kan dia jadi slow bila kita nak samakan eh. Uh, y dx over x squared. <laughs> ini saja dia buat ni. Saya dia trick tu bagi uh, dia punya apa? Unknown dia tu. Kan? jadi kat sini saya buat dia sini jadi x. Eh bukan x. Sini ada y, ini x. Okey, eh, formula kita akan jadi x. Saya salin dulu kat situ. Adalah u minus 10 Okay. Kemudian times dengan apa? dy. dy adalah 10 minus dengan eh uh, siapa? Kena susun dulu tak nampak. y equal to 10u x equal to u minus 10 dy equal to 10 dx equal to 1. Ah, nampak? Nampak? Kan tadi tak nampak. Jadi trick question dia kat situ. Yang ini kita akan ambil y dengan dx kat sini adalah 10u. Over dengan Okay, yang bawah dia square. So u minus 10 square. Okay, kita akan dapat kat situ 10u minus 100 saya expand eh ha? minus 10 u over u minus 10 square kita akan dapat kat sini negative 100 over u minus 10 square ha, itu dv du dia ha, dia trick dia sebab apa? sebab formula kita dalam v dengan u ha, dia bagi equation dalam v dengan u supaya dia trick dia kat situ kau tengok ni boleh relate tak cikgu ya saya tak faham dekat dvod tu ya ni ya ni equation dia equation uh, yang ni ya sebelah kan. equation asas dia. oh ya ni haa uh -huh. formula eh okey ya saya cerita pasal formula dulu macam Eh? Uh, jadi formula ni kita panggil dia uh, salah hijau. <laughs> Quotient rule. Kan question rule dia kata kalau satu equation kalau ada y kan uh, contoh saya bagi kat sini apa-apa y ada ada equal to u over v saya so, ada uh, bahagi jadi di, dia punya dy dx dia adalah kita kena ambil V dudx minus dengan U dv dx over dengan V squared. Formula ni dia bagi dalam exam. Eh? Dia bagi macam ni. Saya ringkas tadi. Saya ringkaskan. Jadi macam tu saya ringkaskan. Saya tak nak letak lah dx tu. So, biasanya saya hafal. Formula ni kalau kita letkan U divide by V kat situ. Kita akan dapat contoh v du minus u dv over v squared. Itu formula dia. Kan? Biasanya soalan dia simple je. Contoh dia bagi kat sini y sama dengan 2x plus 1 divided by x minus 2. Contoh. Nampak? Ha, benda ni kita tak boleh dah simplify. Benda tak boleh simplify. Kita kena let kejap. Kita let apa? Kan? y equal to u over v. Jadi U kita adalah equal to 2x plus 1. Dan V kita adalah equal to x minus 2 untuk question ni. Nampak? Jadi kat sini bila kita buat du dx, kita akan dapat 2. Sini kita akan dapat dv dx, kita akan dapat 1. Lepas tu nak dapat dy dx, kita kena masukkan formula. dy dx, formula kita ni. Dia dalam SM. V kena darab dengan du dx. Ni darab sini. Dia cross ni. Ni kita akan dapat 2x minus 2 minus dengan ni darab dengan sebelah sini. 2x plus 1 divide by V square. Formula dia memang V square. Okay. Ha, sampai kat sini bila kita expand kita akan dapat 2X minus 4 Minus 2X Minus 1 Over Yang bawah jangan usik Dan Atas kita akan dapat ni Dengan ni mati Yang tinggal negative 5 Over X minus 2 square. Okay Dalam exam Formula tu dia bagi Boleh fahami Kegunaan formula ni Boleh Eh? satu lagi apa? Product rule. Ingat tak product rule? Kan ada kan? Product rule. Kan? Kalau product rule macam mana? U, uh, y equal to UV tu. Kan? Kalau UV, dy dx, dia U dv dx plus v du dx saja. Dia tak ada per. Ha, itu kalau kita jumpa product rule. Ha, bila guna product rule, apabila satu contoh benda tu kita tak boleh nak expand. Kalau so, expand contoh saya kalau saya bagi y sama dengan x square dengan 3x plus 1 power by 3. Ha, macam ni. macam ni kita nak expand, tak boleh nak expand. Bila tak nak expand, kita kena let lah. Let UV Ni akan jadi ni, u ni akan jadi v. Buat macam tadi lah. Okay. Jadi soalan ni And problem dia soalan ni sebab dalam exam dia bagi formula macam ni. U dengan V. Jadi dia trick soalan ni. Dia guna U dengan V. Ah, itu yang dia pening Nampak? Kau, hmm. boleh faham tak macam mana dapat ni? Benda-benda ha, sama. Cuma dia peningkan kita dengan huruf. Aa, dengan anon yang sama dengan formula. Hmm. Boleh ni. Okey. soalan dia seterusnya naik keje eh. Dia dapat tu. Question dia pula dia kata apa? Hence find the rate of change of V. Uh, rate of change of V when u change at the rate of 0.8 cm at instant u equal to 12. Jadi sebenarnya simple je. Ya. Dia minta apa? Dia minta rate of change of V. Maksudnya dia minta dV dt. dV dt dia minta. Nampak? Bila dV dt, kita kena buat ikut ni. So, dV dt sini du du. Sebab tu dia suruh cari dV du dulu. Kalau tidak, Sebenarnya boleh buat ni. Eh. Kan? Ha, jadi kita nak cari DVDT, kita masukkan when you change at rate, ah ha, itu U punya. U. Jadi ini adalah 0.8. DVDU, kita kena ambil DVDU ni, kita kena masukkan dia panggil U equal to 12. Dapatlah jawapan kita kat situ, negative 100 over 12 minus 10, 2 square. Ha, ambil calculator, dapat jawapan kita. negative 100 times dengan 0.2 negative 20 boleh ni? E sí. Okay May. boleh? Boleh Boleh ya? Okay. Uh, untuk soalan 64 ni kita sambung uh, nanti lagi sekali kelas kita. Kamu boleh try buat eh. Kalau kamu tengok soalan ni dia macam ni. Soalan ni macam kita pernah buat ni. Sebab ni dia put water into sini dia baca soalan nombor 59 lebih kurang. Kan? Cuma dia ada buah-buah sikit lah. Dia, ya, kena tengok total dia punya equation dia lah. Ha? Kamu boleh try lah 64. Ha, uh, ni semua hot ni tinggal ni. Eh? Dan tinggal semua banyak soalan hot dah. kan? Eh? Ah, ha, basic semua dah cover. Eh? Jadi nanti kita akan sambung untuk soalan hot. Kalau kamu ada, kamu nak try, boleh try lah. Eh? Ataupun kamu boleh try dulu soalan yang. Ini ini pasal apa? Rate of changes. Eh? Rate of change Kita tak masuk bahagian lain lagi. Kita ada beberapa bahagian lagi. kan? Eh? Ha, untuk topik differentiation. Okay? Ha, jadi kalau kamu tengok, banyak ni cerita dia pasal rate of changes dengan uh, satu lagi cerita dia pasal apa change rule ni banyak. Dia pusing-pusing banyak benda. Okey, soalan kita semua sampai 80 <laughs> banyak lagi eh? Kita mungkin ada sikit lagi sekali lagi habis eh, ni. Satu kelas lagi habis. Kan eh? untuk differentiation kita boleh buat try. Sat so, nanti saya akan bagi kamu contoh-contoh soalan SPM pula macam mana. Kita try buat. Okey ni. Jadi untuk malam ni sampai sini dulu. Okey. Eh kalau ada salah silap tadi saya pun tadi ada silap saya minta maaf eh jangan pergi tengok balik nanti. Eh kita jumpa lagi insya-Allah hari a uh, hari Sabtu. Kamu ada kelas hari Sabtu sekarang ni? Uh, sekarang tak ada. Ada kan? kalau kalau ada begitulah tak apa tak ada masalah kita boleh ubah jadual sikit tak ada masalah. Okey kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ni. Terima kasih you. Tama